selalunya advice dog ni dia datang pada the right time, the right place and the right moment untuk kita nak buat. So apa keajaiban yang berlaku kepada PTTI ni, alhamdulillah adalah most of it daripada guidance dan apa yang kita belajar daripada dog untuk nak digitalkan, nak transform PTTI daripada tuition yang biasa hanya ada satu shop lot di tengah-tengah kampung kepada PTTI adalah sebuah platform pembelajaran online yang terkenal di seluruh Malaysia. Dog pernah advise kita untuk transform kepada digital since 2017 lagi, and then 2018 Dok minta untuk kita buat kelas secara online. Okay, pada waktu tu of course tak ramai lagi pelajar yang belajar secara online. Dok guide macam mana step dia untuk kita nak bawa pelajar yang daripada belajar secara tradisional bersemuka kepada belajar online, dan apakah method-method dia kita nak transform kepada online. Itu antara contoh yang nilai yang Dok tunjukkan, Dok minta untuk kita tunjukkan kepada student. So alhamdulillah, saya sangat bersyukur, saya dan juga Miss Fana mewakili PTTI sangat bersyukur berada di bawah guidance Titan Premier, especially bila Dok always advise kita, tunjukkan kita macam mana jalan dan juga cara untuk kita nak transform, digitalkan bisnes kita. Dan insyaAllah in the future apa yang akan berlaku next, Dok akan bawa PTTI dan kita semua untuk pergi lebih jauh dalam this journey insyaAllah. So and then last one saya nak cakap, untuk semua Titan-Titan, sangat penting untuk kita buat dengan segera. Most of it, bila Dok habis one-on-one ke, bila Dok bagi certain advice, kita terus buat. Kita tanpa fikir, tanpa ragu-ragu, tanpa ambil masa yang panjang, kita terus buat, terus execute, terus jalankan apa yang Dok cakap. Sebab selalunya advice Dok ni, dia datang pada the right time, the right place and the right moment untuk kita nak buat.